Hi guys, welcome back to my channel. Dah challenge sangat kan. Macam semua orang dah buat benda ni lama. So I nak makan apa ni nama dia, hot chicken ni, ramen ni. Lepas tu I letak telur dalam ni. Orang cakap menarik letak telur. Tengok tu telur I. Tengok tu. So I put egg lah here. Okay, dan I ada kyochon. Ayam kyochon. Okay, kyochon, ayam. So, kita buat challenge. Sebab I dah lama tak makan ni, so mungkin akan pedas. So good, okay. So, makan sikit. Makan sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Kita start makan ni. Lama dah tak makan. Nampak tu panas lagi. Nampak tak? Tak nampak aku panas. Bismillahirrahmanirrahim. Dah. Telok ni dia macam cancelkan rasa pedas tu. Okey lah, tapi sedap lah. Sedap-sedap, serius. So korang buat lah, telur ni dia macam jangan bagi masak sangat. Sedap weh. Ada lagi 9 minit sebelum I live. Dia nak buat challenge juga. Sedap. Lepas tu dia macam bila letak telur ni, telur atau petelok ni, dia macam tak apa-apa nak apa, nak pedah. Mula boleh pedah. Faham tak? Dapat tak? Ayam. So lepas saya tak berapa suka ayam part ni. Ni apa, kulit-kulit dia ni. So apa yang saya akan buat adalah I akan kopik dia. Ambil isi je. Ayam ni tak dalam ni. Comot sikit makan. Tapi sedap lah, memang sedap. Apa tu buat lah. Sedap-sedap. Sedap weh. Dah lah. Tak makan lah ni. Duduk rumah ya. Kadang-kadang dia makan banyak ya. Dia tak makan. Tak sempat makan. Cuma. Tapi masih sedap. Tak tahu sedap betul ke atau lapar. Last. Masa nak makan lagi. Lagi pun nak ni lah.
Last. Tapi memang tak rasa pedas kalau makan dengan telur. Nampak memang patut try lah. Kalau tuan ni nak makan juga. Tapi kalau pedas sangat, tak telur. Telur tu macam nak buat, rebus dia. Pecahkan dulu dalam air. Air tu tengah mendidih, pecahkan. Lepas tu bagi dia masak sikit, lepas tu letak. Sedap. Okay, tak pedas pun. And should try. Bye.